dalini pokori. Ikut kita depan kan. Dena ni bidi jabai. Dah biko arah ni kalam bawgan. Ni ko dekat ni sila. Dena ni biko ni bio mix kalam kena re na. Suada nusir songkri. Ini biko. Samlu bandlu na ma pamlu ayo mak de dulu jauh lebih baik. Tengok nampak ada ini mu jangan ya, cek. Ibu juga sih bukan tau. Cari ni tu. Apa dah? Nee, aku ni bukan ini aja, cek. Kau mau dah sih kau ni siapa lagi? Casa, se sabe. Pokoria. Ei, Pokori banaine sanne mamma. Zaku. Mamma no vai de sofrer, mamma, sabe? E goto pona zende de goto. El pistol sama saya nak ciri, ciri nama mana? Bila siapa ini? Pokori banaine kami dikait tu. Nae pokori banaine kita pun. Alai, last dan dasar banaine aja aksina. Banaine ye ek number jasuli, nae second number. Naga rok dekai bodoh siapa lai? Ih, songgur ngamar denga. Dia nomor tisti lah kadang. Jangan dulu. Eh, itu sok jangan dengar. Mungkin kalau sok jangan, siapa sok nazar begini? Pukul di mana ini? Nanti mana dia? Zia mana? Bila dia yang kamu nanti sok dia? Bila itu sok jangan deng. Zia betah tu tahu nih. Saya dah sini dulu. Oh, nomor kau.